Okey. Dia nak dalam satu unit yang lain. Okey, kemudian seterusnya menyelesaikan masalah yang melibatkan tenaga nuklear daripada rebutan radioaktif dan tindak balas nuklear. Rebutan radioaktif ini dia secara semula jadi, okay, manakala tindak balas nuklear ni adalah yang kita buat dia. Kita tembak dia dengan neutron. Okey. Dia akan menjadi satu nukleus yang tidak stabil, so dia akan membelahlah untuk menjadi stabil. So dalam proses tersebut tenaga akan dibebaskanlah. Okey. So ini satu contoh ni dalam konteks awak ni. Ini bukan kita dah buat semalam. Belum kan? Okey, ini contoh dia bagi radium dia tukar jadi Rn ni. Okey. Dia jadi radon kan. Okey, dengan membebaskan zarah nukleus, zarah alfa. Okey, helium helium merupakan zarah alfa. Kalau tanya apakah maksud apa tu zarah alfa? Jawapannya Aiman Arif. Aiman Arif, apa jawapannya? Kalau tanya apakah maksud zarah alfa? Jawapannya helium dulu. Nama tak jelas lah. Aiman Arif, awak mute tu. Ha, dengar. Cakap. Jawapan dia helium itu. Okey, dia merupakan satu nukleus helium. Okey, itu je. Kalau tanya apakah zarah beta? Apa dia? Elektron yang berhal laju tinggi. Apakah sinar gamma? Sinaran elektromagnet yang berfrekuensi tinggi. Yang berfrekuensi tinggi. Okey. Okey, so kita tengok dia punya ni. Okey, sekarang kita ada persamaan tersebut. Kan. So, mula-mula kita akan kira apa jisim bagi apa? Ini maklumat yang dibagi, kan. Nombor 2 ni maklumat yang dibagi. Kan. Okey. Awak kalau nak berhati-hati, awak kalau nak berhati-hati, awak buat kat bawah ni pun okey. Buat dia punya persamaan dia. Kan? Belah sini dah buat dah dia punya ni. Berapa dia punya UGE. Berapa nilai dia. Nilai dia kan. 226.34. Okay. So belah sini, buat macam ni boleh juga. Buat petak macam ni kan. Itu pun dia boleh menunjukkan jalan kerja awak juga. Kan? Okay. Cuba tulis balik. Kan? RE tadi kan, RE lepas tu dia jadi RN ni, garis ni jangan buat sampai sini lah kan, sebab dia macam tu, RE jadi RN kan, campur helium kan. So kat bawah ni awak terus tulis nilai dia kan, 226.34 kan, sebelah sini kan, 222.018 campurkan dengan ini, kalau depan ni kosong kan, kalau ada nilai awak kena letak nilai dia kan, ni depan ni. Okey, 4.4003. Okey. So jumlahkan. Okey. Jumlahkan kan. Lepas tu tulislah sini cacat jisim kan. Cacat jisim kan, sama juga dengan awak tolak ni, kalau A ini B kan, tolakkan A dengan B. Okey. Yang ni akan mengurangkan sikit lah dia punya kesilapan lah. Okey. So bila dah dapat cacat jisim dia kan, maksudnya jisim yang kurang, okay, yang ini sebelum kan, sebelum, yang ini selepas kan, sebelum, selepas,
Okey, apa tu awak tolakkan dapat dipencet di SIM dia. Boleh kita akan pakai formula ni. E equal to MC square. Okey. So kalau tengok dalam buku ni dia punya apa? Oh sebelum tu, sebelum tu. Sebelumnya ni. Sebelumnya ni. Okey. Awak tukarkan, tukar eh. Tukar cacat di SIM eh. Okey. M lah kan, M dalam kilogram. Okey. Yang ini ni M dalam UGE. Okey. So M dalam kilogram kan. Awak darabkan dengan yang A tolak B ni tadi, A tolak B ni tadi hasil tadi yang dalam UGE tadi, awak darabkan dengan 1.66 darab 10 kuasa negatif 27. Okey. Ataupun nombor Avogadro dia. Dah dapat ini kan. Dah dapat jawapannya, bisa kata X, barulah kita pakai formula E equal to MC square kan. Masukkan nilai ni, okay, kemudian C dia ni adalah hal laju cahaya. Yang ni pun hati-hati eh, bila tekan kalkulator ni. Kan? Ni, bila tekan kalkulator ni. Ini diletakkan bracket. Kan? Kalau awak tak nak pakai bracket ni pun, kan? Sebab amal yang tulis, suka tulis, dia tulis 300 kan. Macam tu kan, 10 macam tu, 8 bila tekan kalkulator eh, jangan buat macam ni. Okey, jangan buat macam ni. Okey, macam mana cara dia, awak tekan nombor 3 300 pula ni, 3 kan, tekan exp dalam kalkulator tu kan, lepas tu dia akan apa, tahu terus tulis kalau 8 lah, kalau negatif 8 letak negatif dulu. Okey, kuasa 8. Okey, cuba tekan kalkulator ni jap. Muiz, cuba tengok Muiz. Kalkulator kau. Tunjuk sikit kat skrin. Muiz. Kau dah tekan belum ni? 3 exponential kuasa 8. Kosong ke kalkulator kau tu? Kau tak tulis apa-apa pun. Type ni. 3 exponential kuasa 8. Okay. Okay. Lepas tu, bila awak tekan yang ni, awak terus boleh tekan kuasa 2 tau. Awak boleh terus tekan kuasa 2. Okay. Kalau nak selamat, buat bracket kuasa 2. Kan. Okay. So, bawa tekan kereta dapatlah dia punya jawapan dia 7.75 darab 10 kuasa negatif 11. Okay, boleh? Okay. Ini contoh helium pula. Kan? Contoh helium. Okay. Helium nampak eh? Ni sebelum. Kan? Sebelum. Kan, belah sini, selepas tolakkan, dapat dalam unit UGA, tolakkan dengan dia punya M. Okey, kemudian apa tu, gunalah formula E equal to MC square. Okey, boleh? Okey, so, alamak, ada yang tak ada modul eh. Ada yang tak ada modul. Ada yang tak ada modul lagi. Okey, sebab ada lagi yang tak ada modul, cikgu tinggalkanlah tu. Okey. Dalam tu ada soalan tu eh. Ada soalan nanti awak buat eh. Ada contoh-contoh 6.1 rasa. 6.2 tu. Mana soalannya? Macam ni contoh ini ni. Okay. Ada contoh ni. Nanti awak buat. Okay, nanti kita akan bincangkan dia punya jawapan ni. Sebab ada kawan awak yang tak ada modul lagi. Okay, hari ni insyaAllah lah. Semua boleh dapat. Ada yang parentnya tak boleh datang ke? Awak kalau tak boleh datang, awak kena cakap siap-siap tau. Sebab mungkin ada kemungkinan bapa-bapa tu sekolah kampus kan. Eh? Dia yang tak banyak lah yang mungkin akan dipost kan. Pengetua nak kalau boleh semuanya ada lah. Kan? Pada melibatkan pembayaran apa semua. Okay, kalau tak ni...
Ada soalan tak? Kita tengok bawah dia ni. Kita buat soalan ni. Okey, practice formative 6.2. Practice formative 6.2. Soalan nombor 4 eh. Soalan nombor 4. Cuba jawab sekarang. Cikgu pun tekan kalkulator. Cikgu tengok awak tekan kalkulator betul ke tak? Awak nampak kalkulator cikgu? Idea nampak kalkulator cikgu? Tak. Cikgu try, cuba tengok share kalkulator cikgu boleh tak? Okay, boleh. Okay, boleh nampak kan kalkulator cikgu? Boleh cikgu, boleh. Boleh, boleh cikgu. Jelas, jelas. Okay, betul. Okey, yang ni dia dah siap-siap tolak tau. Maksudnya dia dah dapat cacat jisim dia. Kan? So 0.195. Ambil semua tempat perpuluhan dia ni eh. Okey. Tekan darab kan. Okey, lepas tu awak tekan ni AXP ni. Exponential ni. Tekan AXP. Okey, nampak bila dia apa? Dia apa pula nak keluar, nak tekan AXP. Yeah. Belum ada nilai lagi. Okay. Tiga. Okay. Awak jangan tekan darab tau. Okay. Tiga jangan tekan darab. Tekan AXP. Okay. Kuasa. Kuasa 8. Okay. Lepas tu kuasa. Kuasa 2. Kalau yang ini, dia macam awak dah letak kurungan tau. Awak dah letak kurungan 3 darab 10 kuasa 8 ni. Okay. Okey. Okey, cuba cikgu tekan eh. Jawapannya cikgu akan dapat 1.76 darab 10 kuasa 16 eh. Okey, kalau cikgu ubah dia punya ni. Kan. Cikgu ubah dia punya ni. Ini cikgu buat tekan darab eh. Okey, darab kan. 10 kan. Ramai yang buat macam ni, kuasa 8 kan. Lepas tu kuasa 2. Kan. Awak tengok jawapannya akan dia akan jadi lain lah. Sepatutnya lah kan. Ni tadi jawapannya 1.76. Kan. Dia akan jadi 8.87. Nampak? Dia jadi lain. So cara tekan kalkulator tu sangat penting lah. Okay. Ataupun awak buat apa? Buat kurungan je ni. 3. Tapi kalau dah buat exponential ni sebenarnya tak ada masalah lah. So 8 kuasa 2. Kan. Tutup kurungan. Okay. Delete. Tutup kurungan. Yang ni lebih selamat. Kan? Yang ni memang dapat lah. 1.76. Okay. Boleh eh? Okay, kita masuk yang seterusnya. Okay. Apa kita nak tengok pula selepas ini adalah tadi kita dah tahu macam mana kita nak kira berapa nilai tenaga nuklear eh. Berapa nilai tenaga nuklear dalam satu proses tu. Okay, kemudian kita nak tengok macam mana penjanaan tenaga elektrik dalam reaktor nuklear. So awak kena tahu pasal reaktor nuklear ni. Okay. Semalam cikgu dah suruh tengok video tu. Cikgu harap awak tengok lah video tu. Siapa yang dah tengok? Irfan dah tengok Irfan? Ha? Belum. Kau tengok TikTok. Laju kan. So tengok yang belajar ni lambat betul. Cikgu nak tunjuk agak lambat sikit sebab apa dia ambil masa selama 7 minit tu. Dia punya video dia.
Okey, video dia ambil 7 minit. Kalau cikgu tunjuk ni pun rugi juga ni masanya. Kan? Okey. So nanti cikgu nak awak tengok eh. Video dia yang mana video dia? Ini saya. Kalau boleh setiap link ni awak ni lah. Awak klik. Ini prinsip kerja reaktor nuklear ni. Yang ni ni. Nanti awak tengok ni. Okey. Tapi kalau cikgu cerita ni awak tak tengok ni, macam mana nak fahamnya? Kat mana cikgu letak video semalam? Okey, cikgu bukakan kat awak. Okey. Malah tidak buka tengok lah. Kita ada sejam lagi masa eh. Sharekan ni untuk awak. Okey, sama-sama tengok eh. Okey, tengok kat screen cikgu ni. Lagi besar sikit kot. Tapi kalau tak bagi tengok ni, tak tahulah korang nak tengok ke tak. Okey. Okey, boleh nampak eh. Screen cikgu dah berubah kan. Boleh nampak? Boleh nampak, Igo nampak. Okey, kita tengok sekejap. 7 minit ni tau. Okey, tengok sekarang. Suara dengar suara? Dengar bunyi suara tak? Tak dengar? Tak dengar. Kejap, semula. Tak, Igo. Aku lupa tadi. Sepatutnya sebelum share tu dia ada button ni. Okay, include. Okay. Dengar kan? Dengar bunyi ni? Okay, dengar kan? Dengar. Okay, ada orang nak masuk ni. Amirul Syafiq siapa? Nuclear power plants are thermal power stations which generate electrical energy from heat. They consist of numerous buildings and facilities, the most important of which are as follows. The turbine building houses several turbines as well as the generator necessary for electrical power generation. The containment building where the nuclear reactor... Irfan, kau tak tengok pun? Tengok apa itu? Saya tengok handphone itu. Apa? Saya tengok handphone itu. Notification masuk itu. Notification masuk itu. Apa dia? Notification masuk itu. Oh, notification masuk. Alah, setakat awet tu kejap je. Okay. Tengok ni lo. Okay. Reactor is housed, is made of meter thick
reinforced concrete. Inside this building, nuclear reactions take place where water is heated up. The cooling tower, which can be as tall as 200 meters, is where hot water is cooled. In order to easily understand the underlying principles, the following is a description of the most important components of a nuclear power plant that uses a pressurized water reactor, PWR. In the reactor pressure vessel, the nuclear reaction and the associated release of thermal energy takes place. In a pressurized water reactor, as in this case, the reactor pressure vessel stands about 12 meters tall. The walls are about 25 centimeters thick. Inside is where the fuel assemblies can be found. In pressurized water reactors, about 150 such assemblies are installed. A single fuel assembly is composed of many fuel rods. A fuel rod is about 5 meters in length and has a diameter of about 23 centimeters. The actual nuclear fuel is found inside of each fuel rod. Small nuclear fuel pellets composed of enriched uranium or plutonium make nuclear fission chain reaction possible. In the fission chain reaction, thermal energy is released. Water is needed in order to absorb the thermal energy and keep the chain reaction going. Inside the vessel, the water is heated to over 570 degrees Fahrenheit. The water does not boil, however, since the pressurizer maintains the water pressure constant at around 160 bars. The heated water is eventually pumped to a heat exchanger, also called steam generator. These are typically in the form of a shell and tube heat exchanger. Hot water flows through the U-tubes, heating up the metal of the pipes so that any water inside the heat exchanger begins to boil. The resulting steam is eventually fed through a set of pipes to the turbine building. The steam first drives a high-pressure turbine and then is typically fed to two low-pressure turbines. All of the turbines are connected by a spinning shaft to the electrical generator, which Irfan dan Rishin baru masuk. Mana ni muka kau cik nak tengok? Irfan Darwis. Eh, Irfan Darwis ada. Irfan Darwis. Bukan Irfan Darwis. Seorang lagi siapa? Irfan Aziz kot. Irfan Aziz ataupun Amir Darwis cikgu. Amir Darwis. Mana Amir Darwis? Ya, yeah, saya cikgu. Mana? Baru buat masuk tadi. Kejap. Amir Darwis. Awak tak pakai akaun ni Kenapa tak pakai akaun MOE? Tak tahu cikgu, saya masuk akaun MOE dia jadi lain. Dia atur lain apa benda lah tadi. Tak kisah lah, jadi boleh masuk lah. Okay, kita teruskan. Which in turn produces AC electricity from the shaft's rotational energy. The steam is converted again into liquid form in a condenser and then returned back to the steam generator. The water needed for this often comes from an adjacent river or is cooled in a cooling tower. The water circulation systems are always kept separate from one another. Water in the primary circulation system never leaves the containment building. This water is radioactive, since it has been in direct contact with the fuel rods. Water in the secondary circulation system is used to drive the turbines and is not radioactive. The cooling circulation system provides cool water and is used to condense the steam in the secondary circulation system.
circulation system. Okay. Kalau tengok kat sini dia ada apa? Ada tiga ni kan. Ada tiga peringkat kat sini kan. So yang ada radioaktif kat sini jelah. Okay, yang ada radioaktif kat sini saja. Okay. Okay, nanti kalau tak berapa nak ni, awak tengok balik nanti. Kan. So cikgu masuk balik. Okay. Jadi kalau awak tengok video ni, insyaAllah lah kot awak boleh lebih faham lagi sikit. Salah. Salah share screen. Sekarang ni kalau cikgu minta awak cerita ni pun cikgu rasa boleh kot eh? Okay, kita tengok bawah dia kan? So ini dia punya gambaran dia kan? Okay. Dia punya gambaran dia kan? Ini yang pertama ni kan, air dia ni tak bercampur dengan air ni tau. Ni air nombor satu, ni air nombor dua. Nampak beza tak? Air nombor satu, air nombor dua. Okay. Nampak. Ha. So air dia ni dia tak bercampur lah. Kan? Okay. Patut diwarnakan lain ni. Kan? Diwarnakan lain patutnya. So air nombor satu dengan air nombor dua tak bercampur. Okay. Okay. So bila panas, steam tu dia akan mengalir, dia akan pusingkan turbin. Kan? Okay. Yang panas ni dia akan turun bawah lah. Akan disejukkan. Okay. So turbin pun berpusing kan. So bila turbin ini berpusing, okay, dia masuk dalam penjana. Ini topik ini nanti awak akan belajar dalam topik elektromagnet nanti kan. So akan nampak lagi lebih jelas lah. Cuma sekarang ni yang awak perlu faham bahawa apa, penjana ni dia boleh menghasilkan tenaga elektrik. Okay, ha, yang faham sekarang itulah. Okay. So nanti tengok ni dia punya ni. Cikgu rasa jelas tadi eh. Dalam video tadi sangat jelas. Kan? Maksudnya kalau awak tengok sekaligus ni, rasa boleh ni. Ha, dia sebut ni pembelahan uranium 235 kan. Dan tidak pula berantai menghasilkan tenaga apa. Air dipump ke teras. Penyediaan air menghasilkan steam. Okay, turbin diputar oleh steam bertekanan tinggi dan memutarkan magnet dan gelombang dalam penjana. Tenaga elektrik di jana. Okay. So dalam reaktor nuklear, kan, dalam reaktor nuklear ni dia kata apa? tidak balas pembelahan uranium 235 menghasilkan dua nukleus anak, okay, tiga neutron yang bergerak dari pantas, okay. Okay, awak baca ni dan sambil baca eh. Sambil cikgu ni kokolah, kadang cikgu baca ni kadang tak betul juga dengan apa yang ditulis ni. Okay, tindak balas berterusan ini dikenal sebagai tindak balas berantai. Ini semalam cikgu dah sebut ni, tindak balas. Cikgu dah sebut pasal tindak balas berantai ni. Okay. So, ya, neutron yang baru ni kan, dia akan ditembak dengan apa, nukleus yang tak stabil tu, dia akan terpecah dua lagi kan. Terpecah dua kan. Ini awak belajar ada gambar rajah pokok ni, saya cikgu ingat lagi. Gambar rajah pokok dalam matematik ni. Okay. Awak boleh tengok video ni eh. Video ni pun awak boleh tengok macam mana tindak balas tu, perantai tu berlaku. Okay. Lebih kurang lah macam gambar ni. Cuma dia benda tu dia bergerak lah. Okay. Tindak balas berantai berlaku dalam teras reaktor perlu dikawal. Nampak? Perlu. Ni perlu dikawal. Kan. Yang ni yang bahaya dia ni. Kan. So bila benda ni tidak terkawal, so dia akan menghasilkan letupan yang sangat besar. Okay. So reaktor perlu mempunyai struktur bidaan yang boleh menghalang kebocoran sinaran. Okay. Satu, ceritanya nak kawal. Kan. Yang kedua, nak halang apa? Nak halang bahan radioaktif ni. Okay. Memastikan sebuah reaktor nuklear itu selamat dalam penjanaan tenaga elektrik. Okay. Rajah menunjukkan kawalan kadar tindak balas. Okay. Maksudnya sekarang, kalau kita tengok tadi,
Bila tidak balas bunyi ayam ni. Ke mana bunyi ayam? Seronok tu rumah siapa ada ayam tu? Amir Dawis. Amir Dawis. Okey, ada Amir lah. Okay. Apa tu? Ini ciri-ciri keselamatan dalam sebuah reaktor nuklear. So awak kena tahu satu-satu ni, kena tahu setiap satu dan fungsi dia. Okay, kena tahu setiap satu dan fungsinya. Okay, so cikgu terpaksa pergi juga setiap satunya. Okay, yang pertama ada rod pengawal. Okay, so, kalau cikgu tak sebut ni, korang bukan nak sangat baca ni. Okay, pertama adalah rod pengawal. Dekat mana duduk dia? Dekat sini ni. Tadi dalam video tu awak ada nampak kan? Ni, rod pengawal. Okay, rod pengawal ni fungsinya apa? Fungsinya dalam mengawal kadar tindak balas. Mengawal kadar tindak balas dengan menyerap neutron yang berlebihan. Diperbuat daripada boron dan juga kadmium. Okay, rod pengawal diperbuat daripada boron dan kadmium. Tujuan dia, ataupun rod pengawal jenis boron dan kadmium, fungsi dia lah untuk menyerap neutron. Okay. Sekarang ni kan kadar neutron keluar 3 kan. Setiap kali pembelahan, setiap kali pembelahan ni bila dia dah terpisah 2 ni, terpisah 2, so dalam masa yang sama dia akan produce 3. 3 neutron. Okay. So dia serap neutron ni. Kenapa kita nak kena serap neutron ni? Sebab kita tak nak bagi banyak sangat untuk dia tembak nukleus yang baru tu, nanti menyebabkan dia terbelah lagi. So kita kawal dia tu. So, bila kita kawal bilangan dia tu, nanti dia tembak nukleus baru anak dia tu yang wujud tu akibat pembelahan tu tadi akan berkurang. Okay. So bila tidak ada pembelahan nukleus berkurang, maka tenaga yang terhasil pun akan berkurang. Okay. Kemudian yang kedua adalah moderator. Okay, moderator. Moderator ni memperlahankan neutron yang bergerak pantas supaya pantas yang terhasil supaya pembelahan nukleus boleh berlaku. Dibuat daripada bahan grafit atau air. Okay. Moderator moderator diperbuat daripada grafit. Kan? Fungsi dia adalah untuk apa? Untuk memperlahankan neutron yang bergerak pantas ni. Okay. So, bila dia perlahan, lambatlah sikit kan dia punya apa, pembelahan dia tu. Pembelahan berlaku tu. Okay. So, fungsi dia memperlahankan neutron. Okay. Dinding konkrit yang tebal. Yang nombor 3. Menghalang sinaran radioaktif terlepas ke persekitaran ni. Tebal dinding dia. Aku boleh tengok tadi dalam video tu. Tebal dia punya dinding. Okay. Kemudian air sebagai ejen penyejuk. Okay. Menyerap tenaga haba daripada tidak balas berantai untuk menghasilkan steam. Mengawal suhu reaktor. Ini air ni tadi kan. Ini air ni dah panas. Air ni dah panas sebegak ni. Kan. So bila dah panas ni, dia akan memanaskan air sebagai ejen penyejuk ni. Kan. So air ni akan jadi wap lah. So dia jadi wap. Kan. So bila dia jadi wap, betul. Nanti dia akan pusingkan turbin lah. So ini nombor 4 ni, air sebagai ejen penyejuk menyerap tenaga haba daripada tindak balas berantai untuk menghasilkan steam untuk mengawal suhu reaktor. Okay. Ini maksudnya air ni dibawa keluar tau, dibawa keluar. Sekarang dah panas ni, dah panas. Kan? Air ni dah panas sebab apa, ada pembelahan nukleus dalam tu kan. So dia bawa keluar. Kan? Maksudnya sekarang ni air yang panas, yang nombor cakap ada dua beza air tadi kan. Air nombor 1 dengan air nombor 2 dalam ni kan. Dia pindahkan tenaga haba nombor 1 ni, air dalam nombor 1 ke dalam nombor 2. Kat sini awak dah belajar terlepas ni, keseimbangan terma kan. Dah belajar keseimbangan terma. Okey. Kemudian yang ke 3, 4, sepatutnya ini dulu je cerita. Ok,
Okay, yang kelima adalah uranium. Rod uranium digunakan sebagai bahan api untuk menghasilkan tenaga nuklear melalui tindak balas nuklear. Okay, rod uranium ni maksudnya uranium ni lah. Okay, bahan nuklear dia tu. Kan? Bertindak sebagai bahan api. Okay. Okay, habis. Inilah yang awak tahu. Yang awak perlu tahulah dalam dalam reaktor nuklear. Rasa boleh ingat tak ni? Cikgu nak suruh awak ingat sekarang pun macam tak berapa berguna. Bukan bukan nak ingat sangat ni. Kan? Kalau boleh yang kita ingat dua lah. Kita ingat dua. Kan? Yang lain ni macam senang sikit nak logik. Sebab yang susah sikitnya ni. Rod pengawal moderator. Okay. Boleh? Ingat sekarang. Okay. Rod pengawal ini contohnya boron dan juga kadmium. Okay, rod pengawal, boron dan juga kadmium, fungsi dia nak serap neutron. Okay. Aziz Aikaz, cuba sebut balik. Rod pengawal terdiri daripada boron ataupun kadmium untuk menyerap neutron yang berlebihan. Okay, kemudian yang kedua adalah moderator grafite. Kan? Kadang-kadang disebut grafite je. Kan? Grafite. Okay? Maksudnya grafite dalam reaktor nuklear. Apa fungsi grafite dalam reaktor nuklear? Nak perlahankan neutron. Okay? Fungsi grafite dalam reaktor nuklear. Memperlahankan neutron. Okay? Sehingga dua ni lah. Sebab yang susahnya selalu tersilap kat sini lah. Sebab dua-dua neutron juga. Satu serap, satu lagi memperlahankan. Okey. So, cikgu harap awak ingat yang lain ni, yang tiga lagi ni cikgu rasa awak boleh fikir secara logik lah. Kan, boleh fikir secara logik kan. Kalau ditanya sekali pun lah. Okey, habis. Okey, penggunaan tenaga nuklear sebagai tenaga alternatif untuk menjana tenaga elektrik. Okey. Nah, ini dikata di Malaysia ni tenaga elektrik dijana menggunakan sumber arang batu. Kan, arang batu, gas asli dan air. Paling banyak adalah gas asli lah. Ini paling banyak sekali lah. Kan? Air ni baru dalam, kalau tak salah cikgu, baru dalam 34% je. Kan? Nanti awak boleh cari lah. Kan? Tak banyak. Tak banyak lah maksudnya, tenaga yang diperlukan dekat Malaysia ni, yang dijana oleh hidro ni, belum tak tinggi lah. Kan? Baru dalam 34% je. Sebab kita pun, nak kata Bukit Bukau tak adalah sangat. Memanglah ada Bukit Bukau kita kan. Tapi air itu tak banyak. Dengan keluasan Malaysia ni pun, kalau kita buat empangan, berapa ramai apa tu kampung-kampung yang dah tenggelam. Okay? Takkan kita, baik kita buat penempatan kat situ kan. Okay? Kita akan cari satu apa alternatif lain lah. Okay, ni empang hidro kat Bakun ni, dia bagi gambar ni. Oh tu, besar ni. Seorang orang ni boleh mancing sini ni. Kan? Lama je kita pergi mancing ni. Okey. Merupakan empangan kedua terbesar di Asia. Kan, yang digunakan untuk menjana tenaga elektrik. Namun negara seperti Amerika, Jepun, India telah menggunakan tenaga nuklear bagi tujuan penjanaan tenaga elektrik. Okay. Jepun mungkin tak ada sungai sangat. Kan? So, bila tak ada sungai, tenaga nuklear lah. Okey. Ini dia kata dia suruh bandingkan ni arang batu, tenaga hidro dan tenaga nuklear. Okey. Ni awak kena buat ni eh. Kena buat. Okey, kejap lagi cikgu bagi jawapan. Tenaga nuklear kini merupakan sumber alternatif. Tenaga nuklear kini merupakan sumber alternatif yang menjana kuasa elektrik bagi menampung permintaan tenaga yang semakin meningkat menggantikan sumber tenaga bahan api. Dan arang batu pun ada kat Malaysia. So, kesan dia adalah pencemaran akan berlaku lah. Dan pencemaran akan berlaku. Kalau bahan radioaktif, dia tak tercemar. Kan? Dia cuma wap air tu je yang kita nak kawal. Tapi kalau awak perasan tadi, dah jadi steam tu, lepas dia pergi turbin tadi, dia akan disejukkan balik wap tu. Kan? Maksudnya dia punya circulation itu, pencemaran ni mungkin berlaku dekat mana? Dekat air yang ada bahan dalam reaktor nuklear tu. Yang pertama, air yang fasa pertama tu. Okey, habis. Habis dah. Okey. Sekarang habis, cikgu nak tunjukkan ini ada dalam modul awak, kan?
Eh? Dalam modul, cikgu terpaksa bagi juga lah kot. Ya, ni ada soalan sebenarnya. Eh? Okay. Ini. Oh, ini. Bukan ini cikgu tunjuk. Ini memang dah siap-siap ada ni. Dalam modul awak ni dah siap ada. Okay, kita tengok yang ni. Okay, perbandingan eh. Perbandingan. Ataupun cikgu nak awak buat dulu lah. Kan? Awak kena buat dulu. Kalau awak tengok muka surat 179 tu. Kan? Dalam modul awak muka surat 179. Nah, maksud aktiviti tadi tu. Aktiviti yang dalam buku teks tadi tu. Kan? Dia suruh bandingkan tu kan awak kena buat ya, ini ni bandingkan penjanaan tenaga ni ya. Okay, ni siapa pula yang masuk ni? Amirul Syafiq bukan ada ke? Amirul Syafiq ni saya ikut mana Amirul Syafiq? Sekejap. Ha. Kau masuk kan? Ha. Ha. Bermasuk. Terlajak aku. Ha? Terlajak. Semayang subuh tak ni? Semayang. Ha. Semayang. Oh, jangan tinggal semayang. Okey. Kadang kita itu pun penting tu. Bukan itu pun penting. Memang penting lah sebenarnya. Okay. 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 Cikgu rasa dah habis lah cikgu nak jawab. Ada soalan tanya tak? Topik ni kalau tengok-tengok dia adalah dia banyak baca juga lah sebenarnya. Okay. So, kalau cikgu yang banyak cerita ni awak tak buat, dia tak jadi lah. Okay, hari ni semua akan dapat buku kan? Ada sebagian parent yang akan datang lagi pada hari ni. So, semua akan dapat. Maksudnya semua dah ada modul tu nanti kan? So awak isi lah. Okay. Kemudian cikgu tahu ada mungkin ada yang ibu bapa dia yang cikgu kan. Jangan ambil yang naskah guru punya. Eh? Kalau ambil naskah guru punya, awak tiru lah. Ni, awak pun tak dapat apa-apa lah. Okay? So, jangan buat macam tu. Cikgu. Okay? Soalan. Ini yang praktis matematik apa dua tadi. Soalan nombor 4, jawapan dia berapa ke? Saya dapat 2.925999 kuasa darat 10 kuasa negatif 11. Bukan tadi dalam kalkulator cikgu dah tunjuk tadi jawapannya. Ini nombor 4 ni awak tak perlu kira. Bukan tak perlu kira. Awak tak perlu tolakkan awak tak perlu tolakkan apa tu yang sebelum dengan yang selepas dah tak perlu. Sebab apa? Dalam soalan ini dia dah bagilah cacat jisim ni. Cacat jisim ni adalah hasil tolak apa tu jisim di dalam unit UGA sebelum sebelum ditolakkan dengan yang selepas. Dia dah siap tolak ni, itu maksud cacat jisim. Okey. Okey. Oh, cikgu rasa cikgu silap, betul. Okay. Tadi ini cikgu UGA. Dah dengar betul. Betul. Okey. Ini baru UGA kan, salah. Okay, betul. Cikgu silap tadi. Sepatutnya
dapatkan M dia dalam kilogram dahulu. So 0.19585 daratkan dengan 1.66 darat 10 kosong. Berapa? -27. Okay, -27. Dapat jawapan ni dulu, betul? Okey. E baru masukkan E. M ni dalam yang ini eh. Contohnya Y kan. Y kan. Okey. Bagus juga ni. Kita tekan kalkulator ni, cikgu tengok siapa yang mungkin salah. Sebab akan biasa kalau topik ini, inilah yang biasanya salah, iaitu salahnya sebab apa? Bukan dia tak faham macam mana nak menjawabnya. Apa yang dia salah adalah dia salah tekan kalkulator. Okey. So kita berlatih tengok tekan kalkulator awak betul tak? Kan. Cikgu pun tekan kalkulator cikgu ni okey. Okey, jawapan dia. Sepatutnya awak sama dengan cikgu lah. 2.92. Okey, kalau awak tahu tak function engineering dalam kalkulator ni? Dia tulis ENG tu. Satu nilai yang sangat besar kan. Contohnya 1.6 darab 10 kosong negatif 7. Dia boleh tukarkan kepada awak dapat satu nilai lah. Contoh 0.00000375 contohnya. Kan, dapat nilai ni. Awak tekan ENG, dia akan tukar kepada standard form. Standard form awak dah belajar sebelum ni. Okay. Dia akan tukar kepada standard form. 29 ambil sekurang-kurangnya, kalau macam ni di 999 kan. So 2.926. Okay. 2.926. Okay. Darab 10 kuasa. Kan. Darab 10 kuasa negatif. Negatif 11. Joule. Okay. Ini. Ke ada bantahan? Hafiz, kau dapat ni tadi eh? Kau sebut ini eh? Haa, ini. Ha. Adib, betul? Sama tak, Adib? Adib, biar Yudin. Sama yang kau dapat juga. Haa, okey. Sepatutnya sama macam ni eh. Siapa yang tak sama tu maksudnya awak salah tekan kalkulator. Okey. Okey. Ada soalan lain? Cikgu ambil masa lagi sikit tengok. Apakah yang dimasukkan dengan perbelahan nukleus dan pelakuran nukleus? Asalnya boleh jawab. Kan? Okey, perbelahan nukleus ni dalam satu nukleus berat. Terbelah menjadi dua nukleus yang ringan sambil membebaskan sinaran radioaktif. Okey. Kadang disebut sinaran eh. Disebut sinaran radioaktif. Okay. Sebenarnya kalau ikut sinaran hanya satu saja, iaitu apa? Gamma saja. Yang dua lagi sepatutnya zarah kan. Tak apalah. Kita boleh sebut dia dengan membebaskan sinaran radioaktif. Okey, boleh. Okey. Kita juga boleh sebut yang alfa beta gamma tu sebagai reputan eh? Reputan alfa, reputan gamma kan. Okay? Juga boleh sebut macam tu. Okey, terangkan tindak balas berantai yang berlaku dalam sebuah reaktor nuklear. Ini awak kena cerita satu-satu. Satu nuklear ditembak oleh dengan neutron, okay, kemudian dia akan terpisah menjadi tidak stabil kan. Okay, lepas jadi tak stabil, kalau soalannya 4 markah lah kan. Okay, kalau 4 markah. Okey. Yang ni pun cara menjawab soalan ni pun cikgu pun tak bagi tahu lagi lah. Ya, nanti kita akan belajar juga lah. Ya. Sekarang ni sebab banyak yang boleh awak ceritakan. Okey, kita cerita je. Okey, kemudian terangkan bagaimana sebuah reaktor nuklear dapat menjana tenaga elektrik. Ha, ini pun biasa soalan 4 markah lah ni. Ya, ini mungkin awak boleh bagi sampai 8 lah. 8 isi lah. 8 dia punya ceritanya. Okey. Nombor 4 ni. Asal habis. Ada ringkasan apa ni. Okay, ada ringkasan.
cikgu boleh tegakkan ke? Macam mana cara ni? Rotate. Boleh rotate terus direct ya. Okay. Oh, ada ni lah. Ada soalan lah dalam ni. Banyak soalan dia. Dengan modul lagi. Kan? Ada soalan lagi sini rupanya. Okey, tak apa. Okey, boleh? Jadi nanti awak jawablah eh. Awak jawab. Awak dalam buku teks awak ada jawapan ke? Tak ada. Belakang dia tu ada jawapan? Ada tu. Ada tu. Ada kan? Ada. Boleh jawab. Boleh jawab lah. Kan? Boleh jawab. Lepas tu tengoklah dia punya jawapan belakang ni. Okay. Okay, boleh. So kita dah habis dua topik ini. Dua subtopik. Okay. InsyaAllah. Saya akan bagi soalan lagi nanti. Untuk yang ini. Untuk tutorial. Untuk topik 6.2 ni. Okay. Boleh. Kalau tak ada soalan, walaupun baru pukul 9.30, ada lagi setengah jam. Sejam je lah kita sebenarnya. Sebab tu 2 jam ni kan. Sejam, setengah jam tunggu orang masuk. Okay, cuba ada masa sikit ni, cikgu nak tengok sekejap ni. Yang macam Adib ni, Adib sekarang ni awak memang tak boleh masuk ke dia punya ni? Tak boleh guna MOE ke? Cikgu nak kemas kini data tak, ni. Tak boleh. Okey. Tadi Cikgu Masli dia kata dia dah reset hari pagi ni. Kan nanti awak try masuk sekali lagi boleh tak? Kan. Boleh. Lepas tu Akmal Syazwan kan. Amir Darwis kan. Amir Fakrul. Okey. Amir Fakrul eh. Fakrul sebenarnya awak dah ada dalam cikgu punya senarai ni. Cikgu add awak. Cikgu guna apa tu ni. Cikgu guna awak punya account ni. Cikgu add awak. Kan. Memang tak dapat ke? Dengan Ahmad Haikal ni. Ahmad Haikal ada dalam ni. Muiz. Okay, Muiz. Kan. Aiman. Cikgu perlukan untuk awak daftar ni sebab apa? Cikgu boleh tengok awak punya statistik tu. Ada statistik kan? Kalau team ni. Paris ni pergi tidur ke apa ni? Paris? Muka pun tak nampak Paris. Mana? Mana Paris? Ada. Okay. Rambut lah tak ramda. Okay. Eh, semua ada sekarang ni ada 25 orang. Sekejap, cikgu cek siapa yang tak ada ni. Azrib ni, apa benda? Azrib, call ni Azrib. Azrib, mana Azrib? Ya, yeah, cikgu. Mana muka kau? Cikgu, kamera saya, dia tak boleh buka cikgu. Dia kata no available camera. Kau pakai kamera apa? Pakai kamera handphone dah lah. Saya guna laptop cikgu. Awak tak boleh pakai tu? Apa maksud laptop awak sebelum ni memang tak boleh tak keluar gambar ke? Sebelum ni boleh? Tak. Dia kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey. Dia ikut masa. Tak tahu lah. Okey. Awak boleh pakai handphone kamera? Boleh. Handphone boleh? Yelah tak. Awak masuk macam ni. Awak sambung kat USB, awak punya handphone. Kan? Lepas tu awak install eSoft. Install tak? eSoft. Nanti awak cari eSoft. Ataupun awak kau type je macam mana nak apa tu nak jadikan handphone sebagai kamera. Kan, kalau kamera awak ada masalah kan gitu. Macam mana nak jadikan handphone sebagai kamera. So ada dia punya cara dia tu. Kan. Okay. So
So nanti boleh gerak-gerak lah kan awak punya ni kan, beri lah sikit stand, tak payah stand pun tak apa, letak kat tepi je kan, awak boleh nampak awak. Okay. Cikgu nak ada gambar lah, bila bergambar macam ni maksudnya cikgu nampak, nampak semua orang kan. So, semua on, semua on. Azri tak boleh on. Okay. Cikgu tengok berapa maksimum dia boleh, ni banyak sebab Google Team ni dia boleh nampak. Sama lah lebih kurang macam macam ni. 1, 2, 3, 4. Baru 16 orang je cikgu nampak Google. Haziq Zudin. Haziq Zudin. Ha? Kamera tak boleh buka. Ha, nanti eh. Macam cikgu sebut tadi lah. Ni awak pakai handphone ke apa tu? Pakai laptop. Baik, pakai laptop. Pelik pakai laptop, tak boleh buka ni. Okay, macam cikgu sebut tadi eh. Awak boleh try, try tu lah. Boleh try pakai apa tu. Betul ni eh. Handphone awak tu sebagai kamera. Tak payah beli kamera pun. Kalau awak beli kamera, kalau bawah RM100 memang tak berapa berguna lah sebenarnya. Memang dia tak cantik lah. Okay. Macam cikgu ni memang cikgu pakai visualizer tau. Visualizer ni sebagai, cikgu jadikan dia sebagai kamera. Kan? Tapi mahal lah cikgu beli ni dulu. Cikgu jadikan visualizer ni patut cikgu beli. Kan? Sebab tu selain daripada memang cikgu handsome, memang gambar tu nampak handsome lah. Kan? Okay, 25 orang maksudnya ada 24 orang ni. Maksudnya 3 orang tak ada. Okay. 3 orang tak ada eh. Sekejap, cikgu nak kena pasti sekejap. Tak ada. Okay. Tak ada si, si tu siapa? Haziq. Haziq apa nama dia? Haziq Nizam. Haziq Nizam. Haziq Nizam. Haziq Nizam. Haziq Nizam. Azim. Ah, Azim, Azim. Azim, Azim. Azim pakai topi tak ada. Okay, Azim pakai topi tak ada. Okay, so tadi lah, dia nak masuk tapi tak boleh masuk dia ke? Oh, dia tak boleh masuk team lah maksudnya. Eh. Tadi dia nak try banyak kali cikgu. Boleh ke? Akaun yang apa yang luar cikgu bagi tu, yang cikgu bagi link tu, itu sebenarnya apa-apa jenis akaun boleh masuk Google Team. Eh, Google Team, Microsoft Team ni. And okay, seorang lagi, siapa? Haikal. Ah, Akal, Akal. Akal spek mata tu. Betul tu, cikgu boleh tahu tak sebenarnya kat sini kalau cikgu tengok kan? Sebab tu cikgu perlu awak daftar. Bila bila awak daftar, cikgu boleh nampak ni, memang Haikal ni cikgu dah request banyak kali dah untuk dia join, tak boleh join. Fakrul ada nama di dalam ni. Tapi sekarang Fakrul kan pakai akaun lain ni. Kan, Fakrul Nizam. Kan, awak try masuk sebab nama awak dah ada dalam ni. So, bila nama awak dah ada dalam ni, cikgu dah boleh nampak sebenarnya siapa yang tak ada. Tapi bila bercampur macam ni kan, bila bercampur nama ada, nama yang persendiriannya, cikgu tak boleh detect. Okay. Okay, jap. Sebelum awak keluar ni, cikgu nak, macam mana cikgu nak ni. Okay, download attendance list. Okay, so, download attendance list dulu. Okay, so itu sajalah. Ada apa-apa soalan lain lagi? Okay, kalau tak ada, cikgu rasa kita akan pakai Google Team ni. Ada juga. Mungkin nanti dia boleh gabung nanti masa kelas ramai nanti. Bila kelas ramai-ramai tu dia senang sikit. Okay. Fakrul, kita salam kat jawab Fakrul. Okay. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Anything.